Okay, question 3. Correlation, exercise 4.1, question 3. So, this is a scatter diagram. So, soalan 3. The table below shows the price of a commodity and the distance from the heart of town to the stores. So, jadual di bawah ini menunjukkan harga sebuah komoditi. Ini harga. So, this is harga. Harga RM9 ya. RM8.70, RM8.50, RM7.60, RM6.50 dan yang seterusnya. Okay, so ini price ya. Price. So price ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kali 3 ada 18 ya. So ada 18 datang. And then distance ni pula adalah jarak dalam kilometer, jarak dari pusat bandar ke kedai store yang menjual komoditi tersebut. Okay. Now we look at the first question. A, plot a scatter diagram. So ingat, untuk memplot scatter diagram, pertama sekali kamu kena setkan paksi dulu. Okay, so you have to have paksi Y dan paksi X. Paksi Y, paksi X. Okay, so let's say kita ambil sini price-nya Y and then distance X. Okay, so sini pastikan label price dalam ringgit Malaysia, then distance jarak kilometer. Then after that plotkanlah. So sekarang kita tengok kamu letakkan skala. Okey, untuk price range harga 9 dan paling rendah RM2.70. So kita boleh letak 10 lah sini ya. So 1 sini bermula kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, kosong. Sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, dan untuk jarak pula, jarak kita tengok sini yang paling dia start 15, 17, 20 sehingga 60. So paling rendah 15. So kita boleh letaklah sini 10 lah ya. 10, 20, 30, 40, 50 dan 60. Okay, so kita sudah boleh mula memplot. Okay, mula dengan yang 9. So sekarang price 9 di sini. Price 9 ya, tengok sini ya, 9. And then diunjurkan ke paksi X adalah nilai 15. So 15 berada tengah-tengah sini. So agak-agak titik di sini ya. Okay. Okay. Okay, so ini saya plot secara roughly saja ya untuk tunjuk. And then, okay, soalan kedua, are the points scattered near a straight line? So kamu kena tengok the pattern of the scatter diagram. Nampak dia boleh membentuk satu pattern garis lurus atau tidak. Okay, atau dengan sebab tujuan kita buat scatter diagram ni adalah untuk kita lihat sama ada dia ada hubungan linear, hubungan garis lurus atau bukan linear. So kamu kena kenal pasti jenis scatter diagram kamu, sama ada dia linear positif, negatif linear, positif linear, strong positif linear, ataupun negatif linear, atau strong negatif linear, ataupun tidak ada korelasi. Okey, so kamu kena rujuk carta, the type of korelasi for this plot diagram. So when you look at this one, sekarang garis ini menurun, maksudnya dia mempunyai korelasi yang negatif. Okay, strong negatif lah in fact kalau kita tengok daripada ini kan roughly. Okay, now next question adalah comment on the relationship between the price
of the commodity and the distance of the stores from town. So kamu kena komen. Kalau dia negatif, kalau dia mempunyai korelasi yang negatif, maksudnya semakin tinggi harga, semakin dekat jaraknya daripada pusat bandar. Okay. And then soalan D. Soalan D, from your point of view, what is the price of the commodity? What is the price at a distance of 80 km of the heart of town? Now, data yang diberikan, data yang diberikannya, dia punya distance. So distance is X kan? So distance-nya adalah X berada antara, kamu tengok yang paling kecil adalah 15 km hingga 60 km. Dan soalan minta kita 80 km. Sedangkan sedangkan data yang diberikan adalah berada antara ini sahaja, 15 hingga 60. Maksudnya the estimated value is wrong because it is not within the range. Range kita adalah from 15 km to 60 km. And then soalan E, from your point of view, what is the price of the commodity, the price sold by a store at the heart of the town. So kalau at the heart of the town, maksudnya dia 0 km daripada bandar. Okay, 0 km because dia betul-betul di pusat bandar. So the same thing juga kita tengok balik skala, kita tengok range kita ni adalah daripada 15 hingga 60 km sahaja. So sekarang dia di sini 0 km, yang tadi soalan D dia 80 km. So kedua-duanya adalah not within the range. So the estimated value is wrong. Okay, now next to question F. Assuming that the range prices of the commodity is between 4 ringgit 50 sen and 5 ringgit 50 sen, what is the range for the distance from the heart of town? Sekarang kamu kena buatkan anggaran, estimate. Okay, berapa jaraknya sekiranya harganya berada antara 4 ringgit 50 sen hingga 5 ringgit 50 sen. Okay, now so look at this here. Ini adalah graf. So sini price dengan distance-nya yang saya ambil daripada mayangnya ni. Saya pinjam ya mayang. Okay, so ini price, ini distance. So ini diplot dengan betul. So kamu kena tengok di bahagian price-nya 4 ringgit 50 sen. So di mana 4 ringgit 50 sen? So, sini 0, 1, 2, 3, 4. So sini 4 ringgit 50 sen dan 5 ringgit 50 sen di sini. Next thing yang kamu kena buat, kamu kena unjurkan garisan ini ke. Okay, buat dulu begini. Ini adalah garisan. Okay, so ini adalah kawasan harga di antara 4 ringgit 50 sen hingga 5 ringgit 50 sen. Okay. So ini 4 ringgit 50 sen hingga 5 ringgit. So next thing kamu tengok titik-titik yang berada di dalam kawasan ini. So ada 4 titik. Dan kamu kena unjurkan daripada ini tadi paksi. Ini paksi Y ya. Namakan yang mayang paksi Y. Ini paksi X. So kita unjurkan Y. Nilai di Y ni kita unjurkan ke bawah ke paksi X. So dengan cara kita ambil titiknya. So sekarang ni titik. Antara titik yang terendah kan. So titik tertinggi. Nilai tertinggi di X adalah yang sini. So first yang rendah dulu kita unjurkan ke bawah. Kita dapat 40 km. Dan yang besar sikit sini adalah tertinggi nilainya adalah tengok 55 km. So maksudnya di sini distance-nya untuk harga 4 ringgit 50 sen hingga ringgit 50 sen adalah berada di antara 40 km hingga 50 km. Okey. So untuk harga 4 ringgit 50 sen hingga 5 ringgit 50 sen jaraknya adalah berada antara 40 km hingga 55 km.